Pada malam ini kita masuk pada muka surat 51 kitab Jawi dan 129 kitab Rumi. Bab yang ke-8 pada menyatakan membesarkan diri. Ataupun dengan kata lain, bab yang ke-8 pada menyatakan takabur. Egoisme, ego dalam diri. Kata musannif, qala al-musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi'ulumihi fi fid daraini, amin. Ketahuilah olehmu wahai pelajar-pelajar tauhid sekalian bahawasanya membesarkan diri itu ha, dia bagi takrif dia lah definisi membesarkan diri itu apa bahawasanya membesarkan diri itu bahawa melihat ia ia ya, seseorang tadi akan dirinya lebih daripada orang yang lain pada sifat kesempurnaan ha, bila dia tengok diri dia tu lebih pada orang lain pada sifat kesempurnaan tak kisahlah daripada sifat fizikal dia rasa lebih handsome pada orang lain lebih cantik pada orang lain fizikalnya lebih sado pada orang lain ataupun dari segi ilmunya Banyak mengaji pondok Madrasah Ada lebih ilmu pada orang lain Ataupun dari segi harta benda Banyak aset Harta benda daripada orang lain Mal Harta Dan Dan Setiap perkara tak ada, dia terpaling sekali ha, Bahasa orang sekarang, terpaling dia panggil Aku lebih hebat daripada orang lain bila dia berasa dan dirinya lebih daripada orang lain pada sifat kesempurnaan dan melihat ia ya, seseorang tadi akan orang lain itu ha dia tak cukup lihat diri dia lebih pada orang lain tapi dia pandang pula tilik pula lihat pula orang lain itu lebih hina daripadanya ha pandang orang lain lebih low class daripada saya orang lain lebih hina daripada saya. Orang lain tu ha, kedudukan rendah pada saya. Ha kalau dari segi aset ekonominya saya T20. Kamu siapa baru B40? Ha tu dia. Jadi rasa diri hebat pandang orang lain rendah. Ha itu dia panggil Takabur merasa membesarkan diri. Maka ia ia membesarkan diri tadi takabbur tadi sesetengah daripada segala sifat kecelaan yang di dalam hati maka ini termasuk sifat mazmumah eh? termasuk sifat mazmumah sifat kecelaan sifat yang dicela yang tak disukai oleh Allah dan Rasul apa itu membesar diri ni takabbur ni Allah tak suka Rasul tak suka dan sebesar-besar maksiat yang sembunyi. Takabur ni maksiat yang khufiyah dia panggil. Maksiat yang tersembunyi. Yang orang tak sedar. Orang tak nampak. Dan dia mari dalam hati pun tak sedar tuan-tuan. Dia mari ego ni tak sedar. Kadang-kadang Allah Ta'ala uji. Allah bagi orang lain tegur kita. Barulah kita sedar rupanya aku ni ego. Aku ni takabur dan sebagainya Jadi dia adalah maksiat yang sembunyi Maksiat yang tersembunyi Satu maksiat zahir Kita cakap menipu, kita mengumpat orang lain Kita berzina, maksiat apa lagi Mencuri dan sebagainya Itu maksiat secara zahir nampak Hak maksiat dalam hati ni Ujuk, riuk, takabur ni tak tahu masa mana dia mari ni, tiba-tiba mari. Aish, hebat juga aku ni, Ujuk. Riya, menunjuk-nunjuk pada orang lain. Ini adalah maksiat hati. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Wazaru ma." Ah, ha. wazaru ismi. Ada ha. tinggallah dosa-dosa ah ha. zahiran wa batinah, zahir dan batin. Kena tinggal zahir, dosa zahir dan dosa batin. Dosa zahir ni kita nampak. Kita faham, kita tahu. Malah kita nampak dosa orang lain terang-terang. Dosa sendiri tak nampak. Apatah lagi dosa batin. Dosa tadi riak, takabur, hasad, dengki dan sebagainya. Dia adalah ha, dosa yang tersembunyi. Allah Ta'ala kata apa tadi? Wazaru zahir ismi wa batinah. Tinggallah dosa-dosa yang zahir. Dan juga tinggallah dosa yang batin. Yang tersembunyi. Maka ia telah berfirman Allah Ta'ala. Fabi samath wal mutakabbirin. Surah Az-Zumar. Artinya, maka sejahat-jahat oleh tempat ketetapan ataupun tempat tinggal. Tempat ketetapan sekalian adalah tempat tinggal siapa? Mutakabbirin yang membesarkan diri. Jadi apa ha, sejahat-jahat tempat tinggal tadi? Iaitu api neraka jahannam. Maknanya balasan orang yang takabur dalam hati dia ni walau sebesar zarah. Maka dia akan dapat tempat tinggal sejahat-jahat seburuk-buruk. Fabiqsa maswa almutakabirin. Seburuk-buruk tempat tinggal bagi orang yang takabur iaitu api neraka jahannam. Allah mahfazna minhu Allahumma hfaz ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum. Dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada barang yang menceritakan ia-ia. Ia siapa? Rasulullah akan dia akan hadis itu daripada Tuhannya nya Rasulullah yang Maha Mulia subhanahu wa ta'ala. Apa hadis itu berbunyi? Hadis ini rawahu Muslim wa Abu Daud wa Ibn Majah. Al-kibriya uridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahidan min huma alqaituhu fi jahannama wala ubali Artinya ketinggian itu selendangku ni ridak. Ha. kata Allah taala ketinggian itu jadi hadis ini hadis kursi firman Allah Taala melalui lidah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al kibriya uridai. Ketinggian itu selendangku. Tinggi sini bukan tinggi tinggi hissi. Bukan tinggi fizikal. Ha, orang tu lapang kaki, 9 kaki. Ha, tinggi KLCC. Itu tinggi hissi dia panggil. Tinggi fizikal. Yang dimaksudkan di sini tinggi. Tinggi martabah. Tinggi kedudukan. Pangkat. Jadi tinggi pangkat itu, kata Allah Ta'ala, ketinggian itu selendangku. Bila kita kata, Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita sebutkan Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu, Maha Suci Allah Ta'ala, Maha Suci Allah Wa Ta'ala dan tinggi. Tinggi di sini, maksud tinggi pangkat. Tinggi apa? Tinggi martabah Allah. Haa. Hmm. Jadi bila perkataan tinggi itu bila dinisbahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, disandarkan kepada Allah ta'ala, maka murahnya di sana bukan tinggi fizikal. Kerana Allah ta'ala itu bukan bangsa jisim, bukan bangsa arak, bukan bangsa johar yang boleh ditunjuk, boleh diukur. Ha, ada besar dia, ada dimensi dia, ada tinggi dia. Tak. Bukan Allah ta'ala itu maha tinggi, tingginya Allah ta'ala. Ha, lenggok ke naik tak lepas nak tengok Allah. Bukan macam tu. Tinggi adalah tinggi hissi. Dalam konteks kita pun ada tinggi hissi, ada tinggi fizikal. Kan? Dalam satu-satu office company. Company yang tingkat 13, tingkat 20. Ha, kadang-kadang staff duduk tingkat. Kadang-kadang staff duduk tingkat atas sekali. Tingkat 20. Ha, bos duduk tingkat 3 ataupun tingkat ground. Siapa yang lebih tinggi? Nah, dari segi pangkatnya, walaupun bos duduk bawah, bos lebih tinggi daripada staf duduk tingkat 20. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala bila kata Allah itu tinggi. Kalau kita ambil makna istawa, irtafa'ah. Istawa, meninggi Allah. Tinggi Allah itu bukan tinggi fizikal. Ia ini tinggi pangkat, makanah, kedudukan martabah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam hadis ini juga adalah hadis yang bersifat mutasyabihah. Allah Ta'ala kata ketinggian itu selendangku. Ridak. Allah pakai ridak tak? Tak, ini satu tashbih. Eh, satu analogi. Tamsil. Nanti dia terangkan apa maksud selendangku. Jadi ketinggian itu selendangku wal azamatu dan kebesaran. Ha, besar sini pun besar bukan besar hissi. Besar kedudukan. Dan azamah kebesaran itu kainku, izari, kainku. Jadi ketinggian dan kebesaran itu umpama selendang dan kainku kata Allah. Maka barang siapa mencabut dan merebut ia, ia barang siapa tadi akan daku. Ha, merebut ia, ia kain tadi ataupun selendang tadi akan daku daripada aku kata Allah. Siapa yang pakai pakaian redakku, yang ini ketinggian dan pakai kainku, yang ini kebesaran akan satu daripada keduanya dia seolah-olah barang siapa mencabut dan merebut siapa yang ambil pakaian dan kain Allah taala tadi no saya aku campur akan akan dia ke dalam api neraka jahanam siapa cuba nak rebut rida dan izar kain Allah taala itu balasan dia Allah taala akan campur dia ke dalam api neraka Allah mahfazna minhu Allah mahfaz ummatan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhu Wala ubali dan tiada aku peduli Allah Taala kata. Tiada aku peduli. Allah tak peduli siapa, Allah tak takut siapa, Allah tak berhajat pada siapa. Lam yakul lahu. Ha. Allah Subhanahuwataala lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Zat yang tidak berhajat akan sesiapa, malah sesiapa pun sahaja hanya hanya berhajat kepadanya. Itu maksud As-Samad. Wala ubali aku tak peduli kerana zat Allah Taala la yasalu amma yafal la yasalu amma yafalun tidak akan ditanya apa yang akan buat Wahum hum yusalun bahlah kamu yang akan ditanya nanti kita yang akan ditanya Allah nak buat apa Allah tak ada orang nak tanya Allah tak ada orang nak su sama dengan Allah Ayai kita baca kunut Inna kalau takdi, walau yudo alik. Inna kalau takdi, wahai, wahai Tuhan, sesungguhnya engkau adalah zat, layudo alik tidak akan diputuskan ke atas kamu. Fa innaka la taqdi bahwasanya kamu adalah zat yang memutuskan tukang putus tukang buat keputusan tukang buat iradah ketetapan Allah wala yuqdu alik dan tidak diputuskan atas kamu atas kita yang diputuskannya Jadi Allah Taala kata wala ubali bahasa orang kampung saya kata I don't care <laughs> aku tak peduli pun. Bermula kibriah itu, E ha, maksud kibriat ketinggian itu apa dia? Ha lama baru dia jelaskan. Bermula kibriat itu meninggi atas yang lain dengan bahawa melihat ia bagi dirinya kemuliaan atas orang lain. Ha tinggi itu maknanya bila dia dia buat apa dia buat sandaran dengan orang lain, dia rasa diri dia lebih tinggi dari segi ke, ke pangkat dia, dari segi duit dia, dari segi harta dia fizikal dia cantik ke handsome dari segi apa lagi ilmu dia ha, dia dok rasa diri dia lebih tinggi kedudukan pangkatnya melihat ia bagi dirinya kemuliaan atas orang lain rasa diri lemulia lebih daripada orang lain ha ni penyakit tak sedar ni tuan-tuan ha. tak sedar ni dia mari dengan orang kata orang kelantan kata mari ngat tak khabar ha. dia mari ngat tak khabar tiba-tiba ada -tiba dalam, dalam hati tak kabur ya. hasad ni dia mari ingat, tak khabar. Dan azmah itu apa azmah tadi? Kebesaran pula tadi rasa besar, rasa diri hebat, rasa diri agung besar pula. Dan azmah itu keadaan sesuatu pada dirinya mulia, lagi sempurna, lagi terkaya. Azmah pula dia mari rasa besar diri dia. Dia rasa hebat diri dia. Tapi dia tak banding orang lain. Nampak tak beza dia? Kalau kibriak tadi rasa tinggi tadi, dia rasa diri dia lebih tinggi, lebih mulia daripada orang lain. Rasa orang lain lebih hina, lebih rendah daripada dia. Kalau azamah, dia mari perasan diri dia tu lebih besar kedudukan, pangkat dia. Ilmu dia dan sebagainya dari ha, ilmu dia. Dalam diri dia, dia tak bandingkan dengan orang lain. Kenapa? Maka yang pertama lebih tinggi daripada yang kedua. Yang pertama itu lebih tinggi kedudukan dia. Lebih tinggi dari segi apa? Dari segi jahat, dari segi buruknya, dari segi besarnya dosa tadi. Berbanding yang kedua. Yang ni, kibriyak itu lebih jahat keburukan dia daripada al-azamah. Kenapa? Kerana ia kesudahan bagi yang kedua. Kenapa? Ending dia, dia mula daripada kedua. Dia rasa dalam diri dia dulu. Dia mari hebat dalam diri. Mari kemulia dalam diri. Dia tak pandang orang lain lagi. Tapi bila dia mari selalu rasa hebat, rasa besar, rasa berilmu. Lama-lama dia ukur dengan orang lain. Ha, dia pergi ending situ. Kau siapa? Kau ada ilmu tak? Ha, dia mari ukur dengan orang lain. Jadi ending dia, kemuncak dia pergi kepada yang pertama. Kerana ia kesudahan bagi yang kedua. Yang pertama itu ending bagi yang kedua. Yang kedua tu dia tak ukur dengan orang lain lagi. Ha, kuranglah dosa dia bila dia ukur dengan orang lain. dia melibatkan orang lain pula. Ha, dia. Kerana itu dimisalkan yang pertama dengan selendang. Sebab itulah ditamsilkan, dianalogikan yang pertama itu. Yang pertama apa? Ketinggian. Ridak. Dengan selendang. Dengan kain ridak. Ketinggian itu diumpamakan dengan selendang Allah. Dan yang keduanya dengan kain. Yang kedua apa? Azamah kebesaran tadi diumpamakan dengan izar, yakni kain Allah. Kain yang dipakai di pinggan. Adalah makna hadis ini. Ha, ni murah hadis ini apa nama ni? Adalah makna hadis ini bahawasanya keduanya dua sifat yang ketentuannya dengan Allah Ta'ala. Tiada patut keduanya melainkan bagi Allah Ta'ala. Jadi ketinggian Kibriya, al-'azamah ha, kedua-dua ini adalah terkhusus hanya hanya bagi Allah Subhanahu wa taala sifat yang khusus bagi Allah taala jadi bila sifat yang khusus bagi Allah taala tiba-tiba kita nak pakai juga sifat yang sama seolah-olah kita mau merebut merampas ha, daripada benda yang khusus yang ada pada Allah Subhanahu wa taala maka dia kata hadis ini bahawa keduanya dua sifat yang ketentuan yang terkhusus dengan Allah Ta'ala Tiada patut keduanya Melainkan bagi Allah Ta'ala Tiada patut bagi makhluk Dua-dua sifat ini Melainkan bagi Allah Ta'ala Maka barang siapa membesarkan dirinya ha, Siapa rasa diri takabur Rasa diri dia hebat daripada orang lain Maka seolah-olah ia merebut akan sifat Tuhannya ha, Jadi kalau dia merasa diri dia tinggi rasa diri dia lebih agung lebih hebat power daripada orang lain seolah-olah dia merebut akan sifat tuhan ini yani sifat kibriya dan sifat azamah tadi maka bila dia merebut tadi maka patut bahawa dilemparkan akan dia ke dalam api neraka patutlah masuk dalam api neraka Kerana ambil sifat yang hanya tu khusus pada Allah taala nak ambil pakar kepada dia mana boleh Maka Allah Ta'ala kata, aku campak dalam neraka, wala ubali, aku tak peduli pun. Dan sabda Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Ini dengan hadis Nabi ini. Allahu Akbar. La yadkulul jannata ahadun fi qalbihi miskal luhabbatin min khardalin min kibir. Artinya tiada masuk ke dalam syurga oleh seseorang yang ada di dalam hatinya seberat biji sawi daripada membesarkan dirinya. Ini daripada takabbur ada dalam diri dia sebesar sawi sifat takabur ni. Sebesar biji sawi. Ataupun sebesar zarah. Ha, usahkan sebesar gula, butir gula tu. Sebesar zarah, sebesar biji sawi. Besar mana biji sawi? Ha. Dalam riwayat lain ada miskala zarah. Sebesar zarah. Zarah ni tak boleh nak nampak dengan mata kasar ni. Ah, ha, kena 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 lihat dengan apa? Mikroskop. Mikro ke teleskop? Tukar sama. Mikroskop. Itu pun kena berbesarkan banyak kali lagi. Baru nampak zarah tu. Kalau ada takabur besar zarah tu dalam hati kita. Allah Ta'ala kata apa? La yadukulul jannah. Kata Nabi SAW. Tidak akan sesekali masuk syurga orang yang ada dalam hati dia sebesar biji sawi daripada takabur. Ha. Apatah lagi kalau takabur kita ni besar. Ha. Ha, besar biji biji durian. Ha. Biji sawi kecil, biji durian. Kalau biji durian masaking lagi besar. Rauk tu. Ha, dia mari dengan tak khabar. Ha, dia mari tak, tak sedar ni. Mari tak ni. Allahu Akbar. Benda dosa sembunyi ni tuan-tuan dia tak sedar. Kadang-kadang ha. orang terpaksa tegur dia. Kadang-kadang ustaz dia, mursyid dia Syekh dia tegur, baru dia puasan Kadang-kadang Allah Ta'ala hantar musuh tegur Melalui call ke, melalui whatsapp ke Kadang-kadang sindir dalam grup whatsapp ke Itu proses Allah Ta'ala tegur kita Kadang-kadang Allah Ta'ala hantar musuh Call direct kita Atau di depan terus Engkau aku nampak engkau ni Tak kabul Tak kabul gila ni bagi sepijik pelempang Haan, Jangan tengok tangan dia lah Tengok teguran Allah lah Betul lah renung ya Allah memang nak kita lah. Ha. Jadi dia mari dia panggil bagi tak kabar. Hmm. Jadi dia kata sebesar biji jawi biji sawi pun tidak akan masuk syukur Allah Taala. Oleh seseorang ada dalam hatinya sebesar seberat biji sawi daripada membesarkan diri dan seperti adalah dan seperti adalah membesarkan diri itu kelakuan yang dicela. Demikian juga sebaliknya Ha, adalah merendah diri itu kelakuan yang dipuji. Itu.